بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Bab yang ketiga tadi memperbahaskan tentang maksiat yang dilakukan, yang perbuatan itu menyerupai perbuatan orang jahiliyah. Walaupun perbuatannya sama dengan perbuatan orang jahiliyah, tetapi tidak boleh dihukumkan agama orang itu sama dengan agama orang jahiliyah, kecuali bila mana orang itu adalah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hadis ini baginda Rasulullah menyentuh tentang satu sifat dan perangai seseorang yang menghina orang lain, yang merendahkan orang lain disebabkan oleh kerana latar belakang bangsanya dan keturunannya. Maka perbuatan menghina dengan sebab yang sedemikian ini adalah merupakan perbuatan orang-orang jahiliyah. Disebabkan orang-orang jahiliyah dahulu merasa bangga dengan keturunannya, dengan tok nenek moyangnya, dengan bangsanya, dengan kabilahnya, sehingga terdapat satu majlis-majlis yang diadakan oleh mereka yang hanya menceritakan dan membanggakan keturunannya atau kebangsaannya atau kabilahnya. Oleh karena yang demikian, Allah Subhanahu wa taala menyentuh di dalam Al-Qur'anul Karim kepada masyarakat jahiliyah dahulu, bila mana selesai menunaikan amal ibadah haji, mereka akan duduk cerita pasal kemuliaan keturunan. Maka Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kepada mereka, fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadzikrikum aba'akum aw ashadda dzikra. Bila mana kamu selesai daripada menunaikan amal ibadah haji, maka sebutlah Allah, ingatlah Allah, macam mana kamu dahulu di zaman jahiliyah selesai haji menyebutkan tentang tok keturunan kamu, tapi kali ini sebutlah Allah Subhanahu wa taala melebihi daripada kamu dahulu yang menyebut-nyebut keturunan kamu. Ini menunjukkan bagaimana perangai masyarakat jahiliyah dahulu yang membangga-banggakan keturunan. Syair mengatakan, laisal fata man yaqulu kana abi. Bukan seseorang yang dikatakan seorang itu gentle bila mana ia mengatakan ayahku, atukku, kabilahku. Wa innamal fata man yaqulu ha ana dha. Seorang yang gentle itu adalah orang yang berkata, ha ini aku. Tapi tidak tunjuk siapa dia punya keturunan, tidak membanggakan, lebih-lebih lagi merendahkan kepada orang lain. Ini adalah yang diajar oleh Nabi Muhammad ketika menegur kepada Abu Dzar yang ketika berselisih. Dalam hadis ini tidak disebutkan siapa namanya orang berselisih dengannya, tapi dalam riwayat yang lain Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani mengatakan orang yang ada masalah dengan Abu Dzar itu bernama Bilal ibn Rabah. Abu Dzar adalah seorang yang berasal daripada satu bandar yang dia mengatakan saya ini sudah Islam, yakni sebelum berjumpa dengan Nabi 3 tahun. Artinya sudah ada kecenderungan kepada agama yang dibawa oleh Rasulullah, agama tauhid, walaupun belum terpandu 3 tahun sebelum jumpa dengan Nabi Muhammad SAW. Yang pada akhirnya ketika jumpa dengan Rasulullah, dia tak sabar untuk menzahirkan Islamnya, walaupun Nabi sudah bagi tahu ketika memeluk kepada agama Islam, kamu tunggu di mana kampung kamu sana, tunggu arahan daripada aku, apa patut langkah yang kamu ambil. Keluar daripada rumah Nabi, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, di hadapan orang-orang yang memusuhi kepada Nabi Muhammad SAW, dipukul, diinpijak, walhasil dianiaya oleh kaum musyrikin Quraisy. Maka ketika diselamatkan, kemudian sudah bersih balik, sudah
keluar balik, asyhadu an la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah di tengah orang ramai pula. Yang selalu menyelamatkan Abbas bin Abdul Muttalib. Walaupun ketika itu belum memeluk kepada agama Islam. Kata Abbas mengatakan, kamu jangan bunuh orang ini. Ini adalah berasal daripada Ghifar. Ghifar adalah satu perkampungan yang menjadi laluan orang-orang musyrikin Quraisy kalau berniaga lalu situ. Kalau kamu bunuh orang ini, kamu bawa perniagaan kamu lalu kampung orang ini, dirompak kamu punya barang perniagaan. Maka dia tak jadi bunuh. Pasal apa? Ya pasal miskin kepada itu, miskin lah. Pasal suka kepada hartanya. Dijual agamanya. Agama yang batil untuk apa? Untuk harta. Sayangkan kepada hartanya. Kata baginda Rasulullah, Ghifar ghafarahullah. Ghifar adalah orang yang diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Aslam aslamahullah. Bani Aslam orang yang diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata baginda Rasulullah dalam satu hari ketika berjalan dalam satu peperangan, ketika dengan muslimin, nampak seseorang berjalan daripada tempat berjauhan sendirian. Kata baginda Rasulullah, kun Aba Dzar. Itu mesti Abu Dzar. Ternyata setelah mendekat, Abu Dzar betul. Kata baginda Rasulullah rahimallahu Aba Dzar, Allah merahmati Abu Dzar. Hidup bersendirian, berjalan bersendirian, mati bersendirian, dibangkitkan pun di hari kiamat bersendirian. Realitinya dipulaukan di zaman Sayyidina Uthman ibn Affan disebabkan oleh kerana ketegasannya untuk bercakap perkara yang benar. Di tempat namanya Ar-Ribadah atau Rubadah, dekat dengan Iraq sana. Kemudian ketika berada dalam keadaan nazak, istrinya pun kebingungan, tak tahu nak buat macam mana. Hanya hidup di tengah-tengah padang pasir seorang saja Abu Dzar dengan istrinya. Memang benar yang dikatakan oleh Nabi SAW, mati pun dalam keadaan bersendirian. Istrinya kesusahan. Kata Abu Dzar mengatakan, jangan kamu susah. Ini adalah perkara yang dinanti-nanti, sebab ini adalah berita yang diberitakan oleh Rasulullah tentang Abu Dzar. Katanya, kalau aku meninggal dunia, letakkan aku di tempat yang menjadi laluan orang kalau nak bermusafir. Pasal tak tahu macam mana nak buat, nak menguburkan. Maka dibawa oleh istrinya. Ternyata yang lalu pada ketika itu dalam perjalanannya adalah Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud. Maka dibawa dan dikuburkan oleh Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu. Dan nanti hari kiamat dia pun akan dibangkitkan dalam keadaan bersendirian, sesuai dengan apa yang diberitakan oleh Nabi Muhammad SAW. Yang teguh dalam imannya, tak takut. Kata baginda Rasulullah SAW, orang yang paling kuat dan jujur keimanannya adalah Abu Dzar. Karena berani apapun ancamannya untuk mengucap kalimat At-Tauhid. Abu Dzar ada masalah dengan Bilal. Bilal adalah golongan daripada Habasyah. Dan orang-orang Habasyah dikenali adalah golongan hamba sahaya. Dan saya katakan orang-orang masyarakat jahiliyah adalah menganggap hina kepada hamba sahaya. Dianggap macam binatang, dianggap tak bukan manusia, dianggap barang boleh buat apa saja. Walhasil pandangan yang begitu menyimpang daripada hati nurani yang selamat. Maka Abu Dzar ketika ada masalah dengan Bilal, kemudian terlepas kata-kata daripada Abu Dzar yang tidak menyangka kalau kata-kata itu adalah besar nilainya, sehingga Nabi marah kepada Abu Dzar. Abu Dzar mengatakan kepada Salman, ya ibn Sauda, wahai anak kepada perempuan berkulit hitam. Maka Nabi SAW ketika mendengar, menoleh dan berkata kepada Abu Dzar, inna fika imru'un al-jahiliyah, innaka imru'un fikal jahiliyah, sesungguhnya kamu adalah orang yang mempunyai perangai seperti mana perangai orang-orang jahiliyah. Dengan apa? Merendahkan orang lain, menghina orang lain dengan latar belakang orang itu. Maka baginda Rasulullah mengatakan, kamu sama perbuatan dengan orang jahiliyah yang dahulu merendahkan kepada orang-orang Habasyah yang dianggap hamba sahaya. Kamu punya perangai sama dengan mereka. Baginda Rasulullah SAW adalah dalam hal ini tegas, bukan oleh kerana Nabi adalah tidak cinta kepada Abu Dzar, bukan oleh kerana Nabi itu benci kepada Abu Dzar atau tidak memuliakan kepada Abu Dzar. Bahkan baginda Rasulullah
kepada orang-orang yang disayangi terkadang akan tegas melebihi daripada tegasnya orang yang tidak disayangi, seperti orang yang pertama disayangi oleh Nabi Muhammad SAW. Ketegasan Rasulullah kepada orang disayangi untuk nak menunjukkan bagaimana seperti engkau yang kedudukannya tinggi tak layak engkau buat macam ni. Karena apa? Ketinggian darjat orang itu di sisi Nabi Muhammad SAW. Seperti mana seorang tua yang mendidik kepada anaknya dengan tegas. Ketegasan orang tua kepada anak adalah bukan tindakan ketegasan yang sama ketika orang itu mendidik anak orang lain. Ini adalah perbuatan yang terjadi di antara kita. Sebagai orang tua ketika mendidik anak, kita mungkin tegas. Kalau orang lain buat benda yang sama, mungkin tindakan kita hanya menasihati sahaja. Tapi kepada anak kita, kita lebih tegas. Pasal apa? Kita nak jadi anak kita orang yang paling baik, tapi kita ada dengan orang lain kita ada batasan, dan kita ingin menawan hati orang lain dan lain sebagainya. Demikian yang dilakukan oleh baginda Rasulullah kepada Abu Dzar, kepada Mu'adz bin Jabal, yang ditegur dengan teguran yang kuat, karena itu adalah merupakan kesayangan yang dalam Nabi kepada mereka. Maka baginda Rasulullah menegur kepada Abu Dzar, innaka imru'un fikal jahiliyah, kamu adalah seseorang yang seperti orang jahiliyah. Artinya bukan sama agamanya dengan orang jahiliyah, perangainya sama dengan perbuatan orang jahiliyah. Dalam riwayat yang lain dikatakan Abu Dzar menyesal dan meminta maaf kepada siapa? Kepada Bilal. Bilal memaafkan. Kata Abu Dzar mengatakan, wahai Bilal, letakkan pipimu ini, letakkan kakimu itu di pipiku. Kata Abu Dzar, kata Bilal mengatakan, aku tidak mau berbuat demikian, aku dah maafkan kepada engkau. Kata Abu Dzar, Bilal mengatakan demikian. Abu Dzar mengatakan, wahai Bilal, letakkan kakimu di pipiku untuk aku mendidik kepada hawa nafsu aku ini yang merasa bangga dengan keturunan atau latar belakang dan merendahkan kepada orang lain, supaya dia belajar untuk tidak berbuat demikian untuk kali yang berikutnya. Diletakkan oleh Abu Dzar, oleh Bilal pada muka Abu Dzar. Abu Dzar mengatakan kepada dirinya sendiri, padan muka kamu menghina, seakan-akan menegur kepada dirinya sendiri, sampai sedemikian untuk tidak mahu terpedaya, ditipu, diperhamba oleh hawa nafsu. Demikian tindakan Abu Dzar kepada dirinya sendiri. Maka ketika ditegur oleh baginda Rasulullah SAW, Nabi menegur, mengingatkan bahwasanya pembantu-pembantu kamu adalah saudara kamu juga. yakni Allah meletakkan mereka di bawah jagaan kamu, maka hendaklah kamu menjaga kepadanya. Apa yang kamu makan, itu juga yang dia makan. Jangan kita di rumah kalau ada pembantu ataupun kalau dahulu hamba sahaya sahaja makannya sama, apatah lagi pembantu. Kecuali kalau pembantu memang tak suka dengan selera makanan yang kita makan, dia boleh buat apa dia suka. Tapi kalau oleh kerana kita, ini makanan sedap, kamu jangan makan yang ini, beli yang murah saja. Perbuatan seperti ini adalah kata baginda Rasulullah, kamu kena bagi makan makanan yang sama kamu makan. Pakaian yang sama kamu pakaian. Allah. Abu Dzar ketika dikatakan demikian, bajunya yang dipakai dibelah dua. Dibagi kepada pembantunya satu dipakai. Karena mematuhi kepada arahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa agaknya sikap zaman kita sekarang kepada pembantu di rumah? Nak beli baju yang kita beli mungkin harganya RM500. Adakah kita belikan yang sama? Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wal yalbishu mimma yalbis. Hendaklah memakaikan pakaian kepada hamba sahayanya pakaian yang sama kamu pakai. Ini Islam ketika nak menunjukkan bagaimana sikap kepada hamba yang dianggap oleh golongan orientalis. Agama Islam ini adalah memperhamba menggunakan sistem penghambaan, dan itu adalah merupakan bercanggah dengan nilai-nilai kemanusiaan. Mengikut kacamata siapa ini agama Islam bercanggah dengan nilai-nilai kemanusiaan? Tidak ada agama yang mengajarkan tentang nilai-nilai kemanusiaan seperti mana Islam mengajarkan. Dan tidak ada orang yang menghina orang lain dalam bentuk penghambaan seperti mana orang-orang kafir dahulu Europe yang memperhamba kepada hamba-hamba daripada Afrika yang dibantai, yang dinilaikan sama dengan binatang.
Tapi Islam mengajarkan pakaikan apa yang kamu pakai. Makan, berikan makan kepadanya makanan yang sama engkau makan. Ikhwanukum khawalukum. Pembantu kamu itu hamba sahaya kamu, saudara kamu. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ayyudin, bukankah indah ini agama menghargai orang lain? Maka kamu jangan memaksakan bebanan kepada dia, melainkan kamu membantu." Subhanallah, sudahlah pembantu, sudahlah hamba sahaya. Kalau bekerja, kita sebagai tuan rumah suruh membantu meringankan kerja. La ilaha illallah.